Marmoras. Hello everyone, my aiupee apan lagu kalu ke di nonton video lagi sahaja dan saya su asyik kami ahi asu toladol kor. Aru sipsa koran jo, kami asyik kene ke di tu kota lapan lagu dekhae zam. Mana matu hokmaru lobo kar kene ke kori sur. So asyik apan lagu amal kita sahaja. Hey, for more on your commando. After the Lolton, Labi Mangan, the Bafool area where same Miss aiupee, a dump full of it. Bula Bula, the road cannot hit his abinale. Palapa moy palak pak dim. Lucky ane kau video kau ide. Dar. One two three. Wah bimu pi. Roy manis betul nanti aku on word. Hello, I am Anubhu Roku. One time, I did a video. One time, I did a video. All of Jomuni video. So, Silok, just mane mo ekdam raja hoy goisu. Mane arur mureta mane pohori ase. Jamar Maharaj. Murale palon. Why is that? Hey, pohori. Puni sahre mula deh. Ayo sahre. Hey, pohori. Mula. Panidia. Mula panidia. Ini ada mana panidia? Ini mula panidia. Bukan tu kita. Pohori rupan. Besi kau sih. Eh, kalau rosal mula mula. Rosal iman mula mula kau sih. Kau boleh di sih. Rosal mobile or dispost aku sih. Modern. Ini kau ni bahar. Nepal. Ini kau tinju. Ini mana? Ini kau bapa. Tu dekian tu jadi hangis. Kau ini dekhan eh, uang ma pohori. Tu ini hal ke tak ada? Logo dia udah tak pohori. Robon way, ada jadi road tak kibulah. Moyo kula mula, kau saya rokan istana om gak. हाँ ये पहले निज़ाव के ढाकी से ये पहले निज़ाव के ढाकी से मुकु हुआ तो होएगा से ओ मुर वीडियो टू मई मानते हम और निमरीसू ताट करा मैं अलग फोर्टी अपने लोग देखा लो आरो जो दी है अपने लोग के मुर वीडियो तो सब हाल पहले तेरे वाले वीडियो तो लाइक करिबो कमेंट करिबो शेयर करिबो और सब्सक्राइब करिबो ले ना पाग करिबो अमी हम पुरन के अपने लोग तलातल घर तो देखो ना किंतु ताट करा अलग फोर्टी है अपने लोग देखा बोले सस्ता करिलो बाय बाय